Ready? Yes. 33. Add 66. 66. Less 11. Less 11. 88. 22. 22. Add 55. Add 55. Less 11. Less 11. 66. 44. 44. Add 22. 44. Add 22. Less 22. Less 22. 44. 77. 77. Less 22. Less 22. Add 33. Answer is? 33. 88. 55. 55. Add 33. Add 33. Less 11. Less 11. 77. 99. 99. Less 22. 99. Less 22. Less 11. Less 11. 66. 33. 33. Less 11. 33. Less 11. Add 12. Add 12. Answer is? 34. Very good. 77. 77. Less 22. Less 22. Add 44. Add 44. Answer is? 88. 33. 33. Add 11. Add 11. Less 22. Less 22.